Pertama sekali, selamat tinggal. Aku yakin kau memahami kenapa aku menulis surat ini. Kehadiran kau tak diundang. Malang memang tak berbau. Sejak dari itu, aku belajar untuk lebih berhati-hati. Aku cuba untuk tidak mengindahkan kau. Aku cuba untuk tidak kisah. Aku anggap kau tidak pernah muncul dalam hidupku. Namun aku hanyalah manusia biasa. Walaupun kau kecil pada pandangan, tetap besar kesannya kepada keyakinan diriku. Kerana kau, aku selalu bersembunyi. Tapi aku sedar, aku tak boleh selamanya begini. Sebab itulah pilihan anda untuk menggunakan Dermatix Advance sangat tepat. Hanya semudah 3, 2, 1. Dengan hanya 1 titis kecil, sapukan 2 kali sehari, setiap hari selama 3 bulan untuk memudar, melembut dan meratakan parut anda. Kini aku lebih gembira dan sudah tiba masanya untuk aku melangkah ke hadapan. Banyak yang telah kita lalui bersama. Tapi, aku takkan rindukan kau.